Senarai elemen dan konstruk yang ditaksir dalam sains 1511 ni. Okey cikgu, peringatan ini peringatan daripada pegawai LPM juga. Dia kata tak payahlah hafal kod-kod ni. Dia kata jangan susah hati. Okey, kod elemen kita SS01 bagi kemahiran proses sains. Okey, kita ada 12. Dia tak perlu hafal semula, cuma kita tahu dalam kemahiran proses sains ni apa yang kita kena tahu ialah adanya aspek memerhati, mengelas, mengukur dan menggunakan nombor, membuat inference, meramal, berkomunikasi. Seterusnya menggunakan perhubungan ruang dan masa, macam buat graf tu. Mentafsir data, mendefinasi secara operasi, mengawal pemboleh ubah, membuat hipotesis dan mengeksperimen. Itu dalam SS01. Cikgu jangan susah hati, tak payah hafal. Okay, bagi kemahiran manipulatif, kod elemen SS02. Aspek di sini ni yang berlaku apabila calon atau murid menjalankan eksperimen. Kita dalam PK dan juga ada PBL. Jadi elemen ini akan diterapkanlah, yang iaitu menggunakan dan mengendalikan peralatan sains dan bahan, mengendalikan spesimen, melakar spesimen, bahan dan peralatan sains. Seterusnya pelajar membersihkan peralatan sains, menyimpan bahan-bahan tersebut. Okey, seterusnya sikap saintifik dan nilai murni. Ini kita boleh lihatlah dalam pada pelajar kita tu sepanjang sesi kita PDPC. Okey, seterusnya PS01. Ini mengingat. Untuk mengingat ni kita ada 3, iaitu mengingat perkara khusus, mengingat pengetahuan tentang cara dan kaedah, pengetahuan tentang abstrak. Okay. Jadi ini pun tak perlu hafal cikgu. Nanti dia tak tidur malam nak hafal. Okey, seterusnya KS01 memahami. Di bawah sini kita ada 4. Bawah memahami ni kita ada 4 aspek, iaitu penterjemahan. Contohnya jika ada graf, pelajar boleh buat ayat daripada graf tersebut. Manakala KS0102 tafsiran. Di sini contohnya, pelajar diberi rajah dan mereka memberi ulasan pada rajah tersebut. Dan bagi yang ketiga, ekstrapolasi. Pelajar buat jangkaan. Jangkaan, dia bukan sekadar meramal, tapi jangkaan dan dalam alam sekitar. Apa yang berlaku pada alam sekitar, peringkat yang lebih besar lagi lah. KS04. Pemahaman tentang perkara universal dan abstrak, misalnya yang berkaitan dengan galaksi, dengan bumi. KS02 mengaplikasi subjektif, tidak ada perubahan lah cikgu. Yang kedua, jenis item. Untuk kertas 1, item objektif iaitu aneka pilihan. Aneka pilihan ni yang pilih A, B, C, D tu. Ini kan gabungan, dia ada 1, 2, 3. Contohnya A 1 dan 2, B 2 dan 3. Itu contoh aneka gabungan. Untuk item subjektif kertas 2, masih serupalah. Bahagian A tu item yang berstruktur, bahagian B item berstruktur, bahagian C item respon terhad dan terbuka. Dari segi bilangan soalan, kertas 1 ada 40 soalan dan perlu jawab semua. Kertas 2, bahagian A 4 item, Jawab semua 20 markah. Ya, serupa. Bahagian B, 6 item. Jawab semua 38 markah. Bahagian C, satu item wajib, ya, wajib dijawab 10 markah. Dan dua item pilih satu. Di sini setiap item tu 12 markah. Hanya ulok dah kat bahagian C. Okey, yang keempat, jumlah markah. Kertas 1 40 markah, kertas 2 80 markah. Seterusnya cara memberi respon, maksudnya macam mana pelajar respon pada kertas tersebut. Kertas 1 hanya ditanda pada borang OMR. Kertas 2 bahagian A dan B ditulis pada ruang kertas soalan yang disediakan. Bahagian C ditulis pada helaian tambahan ataupun ruang jawapan dalam buku soalan. Bahagian belakang tu. Tapi pelajar kita ada juga yang tak perasan, ya. Bahagian belakang tu ada ruangan untuk menjawab. Mereka guna helaian tambahan pula. Okey. Tempoh ujian 1 jam 15 minit untuk kertas 1. Kertas 2 20 minit. 40 soalan 1 jam suku. Biasa 50 soalan 1 jam suku. Ya. Tengoklah belajar. Ini okey, cikgu. Aku nak berikan tajuk format KSSM ni. Okey, wajaran konstruk. Kertas 1, pengetahuan 15 soalan, kepahaman 15 soalan, mengaplikasi 8 soalan, menganalisis 2 soalan. Jadi jumlah dia 40. Kertas 2, kemahiran saintifik 26. Di sini markah. Pengetahuan 6 markah. Ya, pemahaman 6. Mengaplikasi 14. Analisis 12 markah. Menilai 10. Mencipta 6 markah. Ya, jadi jumlah markah kertas 2 ni 80. Cikgu ada lagi, eh? Okey, contoh item berdasarkan konstruk. Kertas 1, cikgu-cikgu boleh rujuk instrumen contoh kertas 1511/1. Begitu juga dengan kertas 2, boleh rujuk instrumen contoh kertas 1511/2. Nanti akan bagikan link untuk cikgu-cikgu download bahan-bahan, ya. Ke-9, pemakahan. Bagi kertas 1 secara dikotomis, ini mesin lah yang tanda, ya. Markah 1 atau kosong, ya, betul atau salah. Kertas 2, pemakahan secara analitikal berdasarkan rubrik penskoran. Ya, jadi ini rubrik penskoran ni skema lah sebenarnya, ya. Ringkas cerita, rujuk pada skema. Cakupan konstruk, ya, apa yang ditanya, ya, liputan dia. Okay, kertas 1, konstruk ditaksir pada semua bidang pembelajaran. Kertas 2 sama juga, iaitu konstruk ditaksir pada semua bidang pembelajaran. Jadi pelajar kena belajar semua tajuk lah, tingkatan 4 dan tingkatan 5. Aras kesukaran, R tu rendah, S tu sederhana, T tu tinggi, ya, dengan nisbah 5:3:2. Kertas 2 sama juga nisbah dia, rendah, sederhana, tinggi, 5:3:2. Okey, 40 tu maksudnya merujuk pada markah, ya. 40 markah untuk aras rendah, banyak. 24 markah untuk sederhana, aras sederhana, dan sikit saja yang tinggi, ya, 16 tu. Okey. Jadi kalau kita lihat mengikut aras kesukaran ni, kiranya kalau pelajar yang aras rendah, kita harapkan kertas 2 dia dapat 40/80 cikgu. Ya. Manakala kalau pelajar sederhana tu, markah penuh mereka 64/80. Bagi pelajar yang memang excellent, aras tinggi, mereka 80/80 lah. Okey, kemudian alatan tambahan yang boleh digunakan sepanjang ni peperiksaan tersebut, ya, kertas saintifik. Itu juga kertas 1, kertas 2 lah boleh gunakan. Kalkulator. Pelajar boleh bawa masuk kalkulator saintifik. Tadi kita dah tengok format peperiksaan, format instrumen KSSM. Yang ini kita buat perbandingan format instrumen KPSM dengan KSSM, dan cikgu-cikgu boleh tengoklah justifikasi perubahan format yang berlaku, ya. Okey, jenis instrumen masih sama KPSM dengan KSSM. Untuk kertas 1 ni dua-dua ujian objektif, jenis item, ya. Kalau KPSM dulu ada juga, ya, aneka pilihan dan aneka gabungan tu, tapi sikit sangat aneka gabungan tu. Ya, kertas 1 KSSM menawarkan aneka pilihan dan aneka gabungan. Memang ditekankanlah aneka gabungan tu. Untuk bilangan soalan, kertas 1 K10 jawab semua. KSSM 40 sahaja cikgu dan jawab semua. Okey, justifikasi perubahan format ni kenapa dikurangkan bagi menambah markah dalam kertas 2 untuk soalan K-BAT. Jumlah markah kertas 1 KPSM 50 markah, kertas 2 40 markah, ya. Jadi perubahan dia ikut, maksudnya mengikut bilangan soalan lah. 1 soalan 1 markah. Kalau 50 soalan 50 markah. Kalau 40 soalan 40 markah. Masih terus dengan perbandingan format kertas 1. Cara memberi respon masih sama. Ditanya pada borang OMR, tiada perubahan. Tempoh ujian 1 jam 15 minit masih sama juga. Jadi di sini untuk KSSM ni pelajar lebih berpeluang lah untuk membaca soalan, untuk menganalisa soalan tu sebab masa lebih panjang, ya. Untuk wajaran konstruk kertas 1 KBSM, ya, cikgu-cikgu tengok pengetahuan 25, kepahaman 15, mengaplikasi 10, ya, jumlah dia 50. Untuk KSSM, pengetahuan 15, kepahaman 15, mengaplikasi 8, menganalisis 2. Semakin tinggi. Seterusnya dari contoh item berdasarkan konstruk. Ini cikgu-cikgu boleh rujuk pada instrumen kertas 1511/1. Ada disediakan. Pemakahan sama juga tu, kesalahan ejaan cikgu, ya, yang dekat KBSM tu. Patutnya DIKOTO, ya. Okey. Itu betul salah lah, 1 markah ataupun 0 markah, ya. Cakupan konstruk masih sama, iaitu melibatkan semua bidang pembelajaran. Untuk aras kesukaran, sama juga, masih mengekalkan nisbah 5-3-2, ya, masih lagi mesra calon. Okey cikgu, ni kertas 2 perbandingan format instrumen KBSM dengan KSSM. Jenis instrumen masih sama, iaitu mengekalkan ujian subjektif dalam KBSM dan KSSM. Jenis item tiada perubahan, yang mana bahagian A item berstruktur, bahagian B item berstruktur, bahagian C item respon terhad dan terbuka. Terusnya perbandingan dari segi bilangan soalan, KBSM bahagian A sama soalan 20 markah ya, KSSM bahagian A 4 soalan jawab semua juga 20 markah. Okay, bahagian A ini mencakupi semua aspek untuk menguji kemahiran proses sains dan konstruk mengaplikasi ya, kemahiran proses sains. Eh, macam kita tanya, kotisi, tombol ubah, semua tu cikgu ya. Bahagian B, 5 KBSM, 5 alat, jawab semua, memberi 30 markah. Untuk KSSM, bahagian B, 6 soalan, jawab semua 38 markah. Ini mungkin lebih menarik cikgu ya. Okay, bahagian B, justifikasi dia. Tambahan satu item selaras dengan penambahan konteks dan konstruk, menganalisis, menilai dan mereka cipta. Kalau sebelum ni kita hanya sampai ke mengaplikasi, jadi kita tambah kepada menganalisis, menilai dan mereka cipta, iaitu sehingga aras paling tinggi dalam taksonomi Bloom. Okey, untuk bahagian C cikgu KBSM satu soalan wajib iaitu C10 tu, soalan nombor 10 tu wajib 10 markah dan pelajar pilih antara 11 dengan 12. Yang memberi 10 markah setiap satu. Untuk KSSM, soalan wajibnya duduk pada nombor 11. Jadi tak ada lagi lah C10, ada C11 sekarang. Dan markah masih kekal 10 markah. Untuk pilihan, pelajar boleh pilih soalan 12 ataupun 13. Yang ini soalan ini menyumbang kepada 12 markah. Okay. Jadi justifikasi perubahan format untuk nombor 11 asalnya nombor 10 dah jadi nombor 11 tapi masih lagi mencakupi bidang mengeksperimen. Manakala 12 dengan 13 mencakupi konstruk pengetahuan, menganalisis dan menilai. Dua KBSM tempoh hari memberikan jumlah markah 70 dan KSSM menawarkan 80 markah. Justifikasi perubahan format di sini, penambahan 10 markah adalah selaras dengan penambahan soalan. Jadi kita dah kurangkan pada kertas 1 10 markah, kita tambahkan lagi pada bahagian pada kertas 2 10 markah. Cara memberi respon untuk KBSM bahagian A dan B ditulis pada ruangan kertas soalan, bahagian C ditulis pada helaian tambahan atau pada ruangan kertas soalan yang disediakan pada bahagian belakang. Untuk KSSM sama juga, bahagian A dan B ditulis pada ruangan kertas soalan. Bahagian C sama, ditulis pada helaian tambahan atau pada ruangan yang disediakan pada kertas soalan. Okay, tempoh ujian KBSM 2 jam 30 minit bagi kertas 2, KSSM 2 jam 30 minit. Di sini tiada perubahan format, masa sama. Ketujuh, wajaran konstruk KBSM, kemahiran saintifik 30 markah, pengetahuan 20 markah, pemahaman 14, mengaplikasi 6. Bagi KSSM, kemahiran saintifik 26, kurang 4 je cikgu. Pengetahuan 6 sahaja, 6 markah, pemahaman 6 markah, mengaplikasi 14, menganalisis 12, menilai 10, mencipta 6. Jadi pelajar kita kena mereka cipta. Justifikasi perubahan format, penambahan markah pada konstruk aplikasi dan juga penambahan konstruk baharu iaitu menganalisis, menilai, mencipta. Tujuan dia ialah untuk meningkatkan peratus kebat sehingga mencapai 50%. Ini kita boleh rujuk dalam PPPN, ya, tu dasar-dasar yang diguna pakailah. Untuk contoh item berdasarkan konstruk, ini kita boleh rujuk instrumen contoh, begitu juga dengan KSSM. Tiada perubahan untuk contoh item berdasarkan konstruk. Untuk pemarkahan, masih lagi mengekalkan pemarkahan secara analitikal berdasarkan rubrik penskoran. Maknanya kita pemeriksa memberi markah berdasarkan skema yang disediakan oleh pihak LPM. KBSM, KSSM ni sama jugalah, ya. Tidak ada konstruk yang dicicirkan, semuanya akan ditanya, ya. Konstruk ditaksir pada semua bidang pembelajaran. Untuk justifikasi perubahan format, konstruk ditaksir pada semua bidang pembelajaran. Maksudnya tidak ada perubahan, ya cikgu. Apa yang dia ajar tu semua tu ada, ya. Semua dalam SKP tu boleh dimasukkan dalam, kita teruskan masih lagi perbandingan format instrumen sains kertas dua instrumen ini. Jadi untuk taburan aspek dan markah, bagi soalan-soalan dalam bahagian A, bahagian yang mengeksperimen itulah, ya. Okey, aspeknya S. Untuk soalan nombor satu tu, atas tu nombor item. Nombor item tu ialah nombor soalan, cikgu. Ada 4 soalan, 1, 2, 3, 4. Setiap soalan tu aspek dia sama je, iaitu SS. SS ni ialah kemahiran proses sains. Ni lebih pada kemahiran proses sains SS01 lah cikgu, ya. Sebab kalau 02 tu untuk dia buat eksperimen, ya. Okay. Kemudian campur satu. Kita tengok 4 tu, 4+1 tu untuk KS02, ya. Jadi 4 soalan untuk SS dan 1 soalan untuk KS02. KS02 ni ialah mengaplikasi, ya, soalan mengaplikasi. Tak kisahlah, dia ada 2, aplikasi ni ada 2. Sama ada aplikasi pengetahuan sains ataupun mengaplikasi kemahiran berfikir, ya, KBKK tu, kritis dan kreatif tu, ya. Jadi 4 item ni sama sahaja bentuk, aspeknya, cuma arasnya mungkin berbeza lah cikgu, ya. Masih mengekalkan 20 markah. Ini bahagian B, taburan aspek dan markah bagi item. Dalam bahagian B kita ada 5 hingga 10. Kalau sebelum ni kita 5 hingga 9. Okey, kita tengok satu-satu cikgu. Item nombor 5. Nombor 5 tu soalan nombor 5. Ya, nombor 5 ni, okey, apa yang ditanya, aspek apa? Okay, PS01. PS01 ni yang aras rendah, iaitu mengingat. KS01 memahami, ya. Jadi soalan pertama mengingat, lepas tu memahami. KS02 tu ada 2 markah di situ, iaitu mengaplikasi, ya. 2 markah. KS03 menganalisis. Tak apa cikgu jangan hafal, ya. Rujuk-rujuk je, tak apa. Kita ingat, oh, dalam soalan nombor 5 ni ada mengingat, memahami, mengaplikasi, menganalisis, gitu je lah, ya. Macam contoh saya bawa tadi, rantai makanan tadi tu, ya. Okay. Format ni sama dengan item nombor 6, soalan nombor 6. Cuma mungkin aras berbeza, ya. Aras rendah ke tinggi ke. Ha? Nombor soalan nombor 7 dengan nombor 8 sama, ya, iaitu ada PS01. PS01 ni mengingat, KS02, ya. KS02 mengaplikasi, 2 markah situ. KS03 ni menganalisis dan tambah satu lagi KS04 menilai. Menilai ni 1 markah je. Contohnya dia kata, okey, kaedah mana paling sesuai untuk buat apa? Untuk mencari pilih bahan-bahan apa-apa kan? Untuk penulinan ke ya, kaedah apa paling sesuai. Lah ya. Kalau macam kita barang-barang terbuang, bahan-bahan terbuang tu, okey macam mana nak atasi masalah, apakah yang terbaik untuk masalah gitu ya. Tapi apakah lah sebab satu markah je. Okey. Jadi soalan nombor 5, 6, 7, 8 memberi 6 markah ya. Okay. Soalan nombor 9 dan 10 item 9-10 ni yang mencabar sikit je tu ya? Mencabar ya? Okey, dia ada tak ada dah mengingat tapi dah pergi memahami ya? Satu markah, mengaplikasi satu markah. KS04 tu menilai 2 markah, KS05 3 markah. Ya, 05 ni mencipta ya cikgu, mencipta. Diberikan senarai bahan-bahan ya. Mereka kena rekakanlah. Sama ada rekaan tu sama ada boleh diterjemahkan dalam bentuk rajah ya, rajah berlabel ataupun ayat ya. Jadi ini untuk soalan nombor 9 dan 10. Jadi jumlah markah di sini 7. Jadi untuk bahagian B, jumlah markahnya 38. Okey cikgu, kita sambung dengan bahagian C, taburan aspek dan markah di item dalam bahagian C. Ya, item pertama wajib serta salah satu daripada item kedua atau ketiga. Jadi nombor 11 tu wajib, 12, 13 tu pilihan. Ya? Untuk nombor 11, aspeknya ialah SS0112 ya. SS01 tu ialah kemahiran proses sains lah ya, ada 12 tu. Yang dibuat pemerhatian penyataan masalah, mengenai pemboleh ubah ya, bahan, prosedur, penjelasan data, semua tu lah ya, tu dalam SS0112 markahnya 10. Ya. Okey, kemudian 12 PS01, PS tadi mengingat ya, ada 2 markah. Okey, S01 2 markah juga. Dan ini memahami. KS02 mengaplikasi, ada 4 markah. Ya. Dia mungkin dia minta kaedah dan penerangan lah ya, 4 markah tu. Dan KS04 menilai ya, menilai juga 4 markah ya. Di sini nombor 12 dan 13 ni dia setara sebab pilihan ya, dan tidak ada, kalau kita tengok tidak ada 03 dan 03 ya. 05 tu 03 ialah menganalisis, 05 ni mencipta. Dia tak ada di situ. Okey. 45 110. Jumlah markah untuk 2 soalan, 11 wajib, 2 ataupun 13 ialah 22 markah. Ini untuk download bahan KSSM Sains, dalam tu ada banyak, ada beberapa file cikgu ya. Di antaranya bahan yang saya bentangkan hari ini itu satu file, kemudian contoh-contoh soalan pun ada lagi lah. Sebaik-baiknya di download dan print setiap panitia satu sekolah tu paling-paling kurang ada satulah sebagai rujukan kita.